Hai, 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 hai semua. Assalamualaikum. Hai, Kamalia. Tak sangka hang pun join tau. Nak post dalam grup. Kalau jap instagram.com Anissa Rebe. Okay, oh my god. Silap. Lepas tu final one dekat group. Okay, alright. So, tujuan I nak live malam ni adalah sebab I nak jawab soalan kalau korang ada soalan tentang membership. Kalau kat sini yang masih baru, so start daripada basically minggu ni dan minggu depan lah, I tengah launch I punya passive income templates membership, yang mana dalam membership ni korang dengar je kan? Okay, so dalam membership ni, I akan bagi PLR templates dan Canva templates lah, dan juga kelas bulanan. So, as you guys know, macam membership, so dia adalah keahlian lah. So, means that every month akan ada apa tu, once the your payment auto deduct, you akan unlock new content of macam masterclass, Canva templates. Basically every month akan ada release new things. Tapi once you join pun ada banyak gila templates yang you boleh guna untuk you punya business Etsy. Okay. Property by Ruby. Hi Danis. Hi Ruby. OMG, tak sangka member yang dah lama dengan I, setahun lebih pun join saja nak support I lah tu. Thank you. Syamil, salam doktor. Waalaikumsalam. Lama tak dengar khabar. Nova, assalamualaikum doktor. Canva kalau begini nak bermula daripada mana ya? Okay. So, I realise yang tak semua kat sini yang dah pernah join I punya HC class ataupun Canva class. And that's okay. So untuk membership I ni, I target kepada yang dah ada Etsy shop. Sebab membership I ni, I bukan ajar tentang Etsy, like basic step by step macam mana nak set up shop and everything. Yang itu I ajar dalam Etsy masterclass. Kalau untuk Canva for beginner, I suggest you untuk join Canva masterclass lah. So Canva masterclass I tu, obviously I bukan designer. So I tak ada basic design, I tak pandai design semua, walaupun I dah buat lebih daripada 100,000 di Etsy. Tapi I memang tak pandai design semua. So tapi I still boleh buat Canva masterclass tu sebab I ajar based on I punya pengalaman lah, based on macam mana I buat design yang orang beli kat Etsy. Ha, so basically I ajar macam Canva for business, bukannya Canva for like for you untuk jadi designer semua. Sebab I sendiri pun tak pandai design. I sendiri pun bukan designer. Okay, so untuk malam ni punya live, I akan live selama 30 minit lah sampai pukul 8:30 untuk jawab apa-apa soalan yang you ada tentang Etsy ke, tentang Canva ke, ataupun tentang membership. Tapi I punya focus of course membership lah. So tengok ada lagi tak soalan. Assalamualaikum Doktor Afika. Waalaikumsalam. Asila Doktor, saya tak join lagi Etsy Masterclass sebab nak join membership, tapi nanti membership dah close. Okay, faham. Okay, I faham je. Sebab I launch membership ni 4 kali sahaja setahun. Ni kali ketiga. So akan ada sekali lagi lah, akan mungkin akan launch maybe after 3 to 4 months
from today lah. So itulah I kenapa I tak galakkan kepada yang belum join, yang belum set up, yang belum ada shop FC. Sebab sekarang ni, bukan sekarang ni lah, since daripada tahun bila tah, it's been few years lah yang I perasan Etsy dia akan suspend shop baru. So once you buka shop, dia akan macam ada Etsy bot macam tu yang tah apa-apa, dia akan suspend you punya shop. So you kena hantar email dekat Etsy untuk unsuspend you punya shop, which is memang possible. Everyone can get their account back. Sebab obviously tak buat apa-apa mistake kan, tak buat apa-apa kesalahan semua, so you can get your shop back. Tapi untuk you get your shop back tu, dia boleh makan masa sometimes 1 month, sometimes, ada orang yang hantar je terus dapat, ada orang yang 2 minggu, ada orang yang sebulan, ada orang yang 2 bulan. So I takut kalau you join membership, shop you kena suspend. So so it's either you sanggup to be in the membership untuk buat product sementara tunggu shop you buka, or you tak sanggup lah. So kalau you sanggup, you boleh je join membership, ataupun you boleh terus grab the VIP kan. Sebab VIP boleh dapat all content sekaligus, and you get 12 month support. So support pada I lah selama 12 bulan. Tiap-tiap bulan kita akan ada 2 kali coaching call melalui Zoom. So I akan coach you lah face to face kalau you nak, ataupun you drop soalan dalam chat je ke, ataupun kalau you tak ada soalan, you boleh join je call tu, I akan ajar something. So ada apa-apa soalan lagi tak tentang membership, kalau ada drop in the chat. Aji Fazima dengar, alhamdulillah. Itu aku I cakap tak dengar kan. So I pakai filter tau ni yang bulu mata ni, sebab sajalah nak bagi nampak comel sikit. Kalau tak, muka I mesti sembab gila. Okay, Waalaikum Nurul Little Kuela. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Property support you lah tu. Yeah, thank you babe. Kalau yang kurang mahir IT boleh ke? Boleh, no problem. Tapi as long as you willing to learn lah. So tapi I punya kelas, I memang target untuk umur 40 ke bawah macam tu. Sebab I rasa orang yang 40 ke bawah macam pandai lah, macam mana, macam not too difficult untuk learn. Macam tu. Sebab apa tau? Sebab mak I pun cakap dia nak join kelas I. Dia nak buat FC juga. And I cakap tak payahlah mak, mak nak buka email pun tak tahu, susah, mak tak reti buka email. So I macam yang tak payahlah. Tapi it's a, if you are willing to learn, no problem. Okay, salam Dr. Hadi support tu, ambil mood inspiration. Thank you. Waalaikumsalam. Thank you Izati. Thank you juga join VIP membership. I really appreciate your support in the Telegram group through tu. I selalu je present you, selalu motivate other members, and that's the perk of the membership guys. Like ataupun if you join my class ke apa ke, sebab ada student ataupun alumni ataupun members yang lain yang akan give tip, support you kalau you betul-betul nak buat business Etsy. I pernah post sebelum ni yang dekat VIP member dan I punya voice note yang I get it sekarang ni macam bermacam-macam, berjuta-juta peluang nak buat passive income ataupun side income lah kan. Macam-macam you boleh buat, but it's a matter of you pilih yang mana yang sesuai dengan jiwa you. Kalau you rasa you suka work behind the scene macam I suka work behind the scene. Walaupun sekarang I live kan, so I sebenarnya nervous juga nak live ni sebenarnya. But yeah, it's become my business now, so I have to live juga. Tapi before this, like before I do this thing like coaching thing, I work behind the scene. I memang buat business at sea je. And alhamdulillah lah, every time I on call ke apa ke, mesti akan dengar macam keting keting keting. I sangat-sangat bersyukur. Tak tahulah tiba-tiba dapat, like even though sekecil
Walaupun just RM500 lah. Ha, kita yang cakap. Walaupun just RM500 je sebulan. Masa tu I dah happy sangat. Sebab siapa je nak bagi kat you RM500 sebulan kan? Ha, like, memanglah I buat kerja. I put the work. But it's like macam in the first like year. Ataupun first, basically first year lah. Ataupun first 6 months. But I say first year. Tapi I betul-betul work hard in the first 6 months. Ha, memang betul lah kita kena apa tu put work tu, but after that I just like enjoy the monthly income daripada XC consistently. Bukanlah dia macam buka MLM ke apa tau yang you macam kena cari downline and then you boleh relax. Dia bukan macam tu. Dia basically I macam mana I boleh enjoy the passive income consistently every month on XC sebab ada orang belilah I punya produk. Tapi I tak perlu pun nak promote macam mana I buat sekarang ni, live ke ataupun send email ke ataupun buat apa-apa lah. Basically I upload then I biar. That's my, itu cara yang I buat lah sebelum ni. Tapi macam lately I nak explore social media and I start put effort on social media lah. Tapi based on product yang I dapat sale, mostly I tahu is because I tak promote pun. I mean like from SEO lah. SEO ha. SEO based on SEO. Sebab I promote produk lain, tapi produk lain yang terjual kan. So I know that produk tu lah daripada SEO, which is daripada Etsy sendiri. Sebab audience kat Etsy memang sangat ramai. Dia macam Shopee lah. Macam ada kan, mesti ada antara korang kat sini yang macam suka window shopping. Macam even tak ada orang promote kat you pun, you tahu dah mana nak cari barang dapur murah, barang dekor murah, you tahu dah mana nak cari. Itulah FC basically. Kepada apa, orang US, orang UK, orang-orang sebelah Europe sana lah. So kalau diorang nak cari produk digital, diorang tahu dah kat mana nak cari. Diorang buka FC dan cari. And dari situlah I boleh dapat customer sebab diorang jumpa I punya produk. Ha, so macam mana diorang nak jumpa I punya produk tu? Nama dia SEO. SEO lah maksudnya. Orang search jumpa produk I. So itulah yang I ajar dalam membership pada month 3. So I highly recommend kepada you guys kat sini yang nak grow your Etsy shop, yang nak learn more about Etsy, yang nak join Etsy Masterclass but want to learn more, you can join membership. Tapi kalau you belum join Etsy Masterclass, join Etsy Masterclass dulu sebab Etsy Masterclass tu is fundamental. Basically is the basic ataupun the entry to Etsy business lah. Sebab dalam membership, I takkan ajar basic. That's tu yang I nak macam clearkan. Hello doktor, hihi. Berapa lama dah doktor join Etsy ni? Hi, so I join Etsy starting from 2019, that's like. So 2019 tu I buka shop. Ya Allah, cerita I buka shop memang sangat-sangat panjang. So basically dulu macam I guna CIMB card kan. I guna CIMB untuk register. Memang tak boleh. I nak register sangat-sangatnya. I dah ada produk, I dah buat planner semua dah. And then I try nak register, tak boleh. I try banyak kali, I try refresh and everything. I buat research semua. And then I sampai yang macam, oh mungkin sebab aku guna debit card kot, bukan credit card. And then bila I sanggup lah sebelum nak masuk kerja kat hospital tu, I call bank, I buat credit card. And bank cakap I tak kerja lagi, so I tak boleh nak buat lah kan. Tapi I cakap I ada surat tawaran, so dia kata boleh sebab I ada surat tawaran, I akan kerja lepas ni. So dia approve I buat credit card. And sebelum credit sebelum macam orang kata I macam proceed untuk macam ada a few step lagi nak buat credit card tu kan, I tertik untuk guna kad Maybank je. And then I guna kad Maybank kan, I macam you have successfully open Etsy shop. Oh my god, I start, I boleh kata like few months jugalah nak buka. Dia macam aku nak buka tapi tak boleh. So tertinggal kejap, terkendala kejap kan, distract kan for a few months. Lepas tu get back nak buka, tak boleh juga. Try and then finally boleh. Dah boleh, seminggu lagi I nak masuk kerja dah, masuk hospital. Allah hai, memang tak ada masa lah kan nak fokus kat Etsy kan. Sebab I dah kerja HO memang 6 hari seminggu I kerja, 1 hari off. So masih boleh nak buat kan. Tapi sebabkan I betul-betul nampak potensi macam mana Etsy business ni dapat mengubah hidup someone tu, I betul-betul yakin
And I tak give up sebab I rasa sangat mudah untuk I masuk. I macam masuk this business lah sebab I dah buat macam-macam business lah before that. I dah try dropship. I dah try macam jual barang semua. I dah join Mary Kay. I dah join macam-macam. Tapi semuanya I rasa sangat susah sebab I bukannya people person. I bukannya, bukan like people person. I bukan extrovert ataupun I malu nak cakap dengan orang, nak jual, nak cakap weh nak beli tak barang aku, nak ni ada vitamin ni. I dulu I tak macam tu. I sangat pemalu. I macam anak I sangat pemalu dan I macam tak yakin tau. Ha. Okay, so I macam tak yakin. Sekejap anak I, anak I sekejap datang. Tak apa. So I pakai-pakai baju, pakai baju dulu. Oh. Okay, kejap. I ubah sikit dulu kan. So, apa nak cakap dia? Ha, I pemalu semua. So, I dah try macam-macam business. And then for me, macam susah. Macam, susah lah. I try, like kan Mary Kay, kalau you join, you dapat macam planner lah, everything kan. Nak tulis, apa, siapa you punya potential customer, prospect semua nak, nak. Macam member, ahli member you, ahli keluarga you semua, you kena list down. Kawan you semua kena list down. And you kena approach diorang. I macam yang, okay, I okay, kita boleh lah list down kan. Tapi macam nak approach diorang tu, I rasa macam malu sangat. I macam, tak tahulah kenapa I rasa malu. I macam yang tak yakin lah basically kan. Diorang boleh buat, diorang tak ada masalah pun. Yakin dengan diri sendiri. Tapi I tak yakin lah nak message orang untuk jual-jual barang macam tu kan. So, I try macam-macam business. So, I rasa macam business acting ni adalah business yang paling sesuai dengan jiwa I sebagai orang yang orang kata pemalu lah macam tu. Macam macam introvert macam tu. Boleh buka tak? Tak ada, tak ada. Ya, apa? Apa? Ibu ni ada pergi pakai. Pergi pakai pampers. Malulah. Malulah. Tak pakai. Tak pakai. Ada pakai pampers. Cerita dia. Tak payah banyak panjang. Ada tu saya Ruby. Hi Farzana. Saya dah ada Etsy shop. Okay, nice. Sekarang Etsy shop boleh join terus membership. Boleh saya lebih tak apa yang dalam membership tu? Yes, boleh. Aji Pajina. Tengok, cepat-cepat tengok. Cucu, jom. Sekejap eh. Cucu tengok cat dia. Sorry guys. Okay. So dalam membership tu, dalam membership I, membership I yang RM89 tu, basically I satu membership je I. Cumanya dia ada dua package. Sama aja you, sama ada you nak subscribe yang bulanan ataupun yang setahun terus. Okay, yang bulanan ni, once you join membership tu, you akan dapat Canva template
yang you boleh rebrand semula ataupun jual semula dekat Etsy. Ha, so basically dia macam memudahkan sangat-sangatlah you punya proses untuk jual kat Etsy tu, sebab you dah ada Canva template yang dah siap. Ha, so tinggal you buat research dekat Etsy, antara semua Canva template yang I bagi tu, yang mana yang tengah trending sekarang ni. Ha, so cara nak research pun I ada ajar juga dalam membership tu. Even once you dah join, pada bulan pertama pun you dah boleh tengok video cara research. You dah dapat banyak gila planner. Ada dalam tak silap I ada dalam dekat 20 macam tu planner. Tapi each planner tu ada almost like 50 pages. So kalau kita do the math, 10 darab dengan 50 dan 500 pages kan. Kalau 20 pages, almost like 1000 plus pages of Canva template yang you dapat. Yang basically kalau you tak nak jual planner tu pun, you masa you buat produk, you boleh je buka either one of the template and you just ambil the framework. Maksudnya the orang kata framework tu adalah maksud I lah macam table-table yang dah siap. Faham tak? So ha, you dapat planner, you unlock planner once you join. You unlock ebook, worksheets dan juga journal, yang mana you boleh pilih lah sama ada you nak jual yang mana dekat shop you. So this is four main Canva template yang you dapat dalam membership yang you boleh jual semula. Ni untuk month one. Month one maksudnya first time you join je dah unlock these templates. Untuk month tu pula dia akan unlock another 20 plus planner. And then yeah, and then of course new class ataupun training. So dalam membership ni, membership I ni, walaupun I yakin yang Canva templates tu boleh tolong jimatkan masa untuk you business kat Etsy kan. Sebab dekat Etsy ni it's a game of volume. Ha, maksudnya you have to upload lots of products. Kalau you nak focus on SEO, which is macam I focus on SEO, so I upload banyak product. Tapi kalau you tak nak upload banyak product, you nak upload like macam 1-2 je ke ataupun less than 10, you tak nak focus on product creation, you boleh focus on social media. So that's the only two ways lah kalau you nak business on Etsy ni. Either you focus on product creation ataupun you focus on social media. It's up to you which way yang you choose. Sebab kalau ramai je, kalau yang pandai buat content kat social media kan, pandai promote ataupun ada audience sendiri, so dia tak perlu fokus untuk buat like macam banyak produk pun. Just fokus untuk buat 1-2 dan dia dah boleh jual buat content dan jual produk tu. So tapi kalau you tak ada audience yang banyak and you pun tak berapa nak pandai nak buat content kat social media, you boleh just focus on SEO. Which is, I dulu focus on SEO lah. I focus on product creation. Cari produk, research produk yang best seller dan jual produk yang best seller tu. Selain tu, dalam Passive Income Templates Membership ni, once you join, I dah bagi banyak gila bonus. So antaranya, okay jap, I try buka sebab I ingat je tapi supaya I tak terlupa kan. Alamak, tapi dia dah log out aku punya. Tak apa. So first kali yang you dapat once you join the Passive Income Templates Membership, selain daripada Canva template yang I mention tadi tu, okay, along with the worksheets, ebook dengan journal tu, I ada buat SEO pack juga untuk you. Apa maksud SEO pack ni adalah I tulis siap-siap apa yang you perlu letak dalam description dekat Etsy. I dah buat research untuk keyword-keyword SEO. So you just copy and paste this SEO dalam you punya Etsy lah. Okay. Enak-enaknya sekejap. So I nak habis dah live ni. Itulah that's gitulah apa tu, mom's life.
Sekejap. Okay. So, oh kat sini. Okay, is it, Doctor, is it possible to sell on Amazon? I don't know. Okay, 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 okay. Let's try it. Amazon, yes, is possible to join, to jual, to sell on Amazon. Amazon. Tapi, api I tak tahu lah macam mana. Apa ni? Apa? Ha? Nasi. Nasi. Makan dulu nasi. Makan nasi dulu. Okay, tapi saya tak tahu macam mana nak jual kat Amazon tu. Okay, so, tapi you boleh, kalau you ada knowledge nak jual kat Amazon, you boleh je jual kat Etsy and Amazon kan, tak salah. Do we need to rebrand the product that you giving in the membership? Yes, you need to rebrand first. Yeah. You need to rebrand first sebab, of course you need to macam, orang kata, give your own spice lah ataupun taste. Macam nak jadi, nak to be unique and different from others kan. So for me, I memang highly recommend to you rebrand first. Although you need to rebrand, like literally with the Canva template yang I bagi tu, dia dah cut like almost 50% of your work. So I rasa, yeah, if you, kalau you need help with like Canva templates ataupun you need help with knowledge and also support and accountability, you can join the membership. Sebab dalam membership ni, even though I bagi the Canva templates so, but honestly, things yang I value the most is my is the coaching call lah. Coaching call setiap bulan tu. Setiap bulan akan ada 2 kali coaching call. So coaching call ni akan buat you sentiasa macam motivated ataupun stay on track lah. Sebab honestly, things yang I have to mention here adalah Etsy ni is a long term business. Dia bukan short term. Dia bukan apa tu, you join hari, you join Etsy hari ni, you upload product and then you terus boleh buat 4 angka sebulan di Etsy. No. For me, untuk I pecah telur masa I awal-awal join apa, buat business Etsy adalah the first 3 months, baru I pecah telur. Tapi once I pecah telur tu kan, macam I keep on adding new product lah kan. Bukan ya setiap hari. Maybe dua minggu sekali. Ataupun kadang rajin tu seminggu sekali. So with that, I able to grow my shop. Then finally, I memang boleh sustain 4 figure per month until today lah. Even sampai sekarang pun, belum dapat lagi. Like paling sikit 1,000 lebih lah sebulan. Tapi macam paling banyak 9,000 lebih. Sebulan. Ma. Tapi bayangkan without even macam live macam ni. Macam, yeah. I also ada ramai juga student yang apa tu, berjaya buat berpuluh-puluh ribu lah on Etsy. Tapi of course, dia memang tahu Etsy daripada I. Tapi dia punya own effort lah. Upload banyak produk. Banyak gila produk dia upload. And luckily, and luckily dia juga macam ada orang kata unfair advantage, yang mana dia juga adalah designer. So mungkin design bagi dia is benda yang menyeronokkan dan benda yang senang. So kalau korang kat setiap hari yang designer, korang memang macam bertuah gila lah. Korang macam boleh design dengan cepat and boleh design apa pun yang korang nak design dan jual dekat Etsy. Tapi kalau korang tak, jangan risau sebab I pun bukan designer. So I just like buat research and I just combine the research yang I buat tu
then I produce product yang orang kata better than others based on my research tu. Faham tak? Hai Puan, maaf tanya, berapa fee membership ya untuk belajar? Sekarang ni RM89, tapi I tak sure sampai bila this price will be, sebab macam siapa je yang bagi. Tak tahulah, most membership yang I join, yang apa tu, yang ada coaching call beberapa kali sebulan. Sorry lah korang tak nampak. Yang ada beberapa kali sebulan, tak adalah yang discount. Tak adalah yang this price. So yeah, I'm not sure until when. Okay. So I rebrand semula semua yang doktor bagi. Nice. Okay, good. Tidak. Nak habis lah. Ada description sekali ke doktor? Yes, untuk e-book journal, I mean like untuk e-book ada description sekali. So untuk e-book tu, dia boleh juga guna untuk journal dengan untuk worksheet. So sebab dia punya tema lebih kurang, cuma kena ubah perkataan e-book, worksheet dengan journal tu lah. Warna tu macam mana nak add ya? Warna apa tu? Kalau warna apa tu? Kalau warna apa baik? Kalau kalau you nak rebrand tu tak apa. I ajar semua tu dalam membership macam mana nak rebrand. Kalau ada si shop tapi tak ada follower, and shop perlu buat shop sendiri ke? Kalau kalau you buka NC shop tak perlu ada follower pun. Tu. Sebab NC shop ni dia apa tu, dia bukannya perlu cari follower semua tu. Doktor kena AC, kena prompt dekat social media juga ke? Promote dekat social media juga ke? Tak perlu langsung. Tak perlu pun. Tuh. Kalau you nak focus on product creation ataupun SEO. Maksudnya you buat product lah monthly. You tak perlu sentuh social media langsung. Tapi I dekat stage yang I nak grow my SEO. I nak grow I punya Etsy shop kepada 2,000 sale. So I try untuk orang kata push my Etsy shop juga dengan social media lah. Just like this month kot I start post. Tapi I dah dapat side income daripada Etsy since 2020. Consistent 4 figure per month. Without even using social media langsung. Literally no social media. And most of my student pun tak guna social media pun. Diorang just focus on product creation je. Dan juga, of course lah, you kena apa tu, tahu kan. You kena ada knowledge. The thing is about Etsy. You kena business. About business lah in general. You kena ada knowledge je. Sebab itulah I bagi knowledge every month dekat dalam membership. So adalah setiap bulan you dapat ChatGPT master class, and then you dapat Pinterest, and then master class, and then you dapat SEO deep dive, belajar dengan secara lebih dalam tentang SEO. I got lots of class dalam membership tu untuk help you in your Etsy journey. I highly recommend kalau korang kat sini yang memang nak fokus. Kalau korang rasa Etsy is a business for you, you suka design kat Canva, you suka buka Canva, you suka hang out kat Canva, I highly recommend kat you untuk join this membership lah. I nak target orang yang suka design kat Canva, yang suka buka Canva, yang suka join Canva. I nak this kind of people in my world. Sebab I tahu tak semua orang suka design kat Canva, tak semua orang suka buka Canva, tak semua orang suka, faham tak? So I nak orang yang suka, sebab bila you suka, you tak rasa pun macam it's a work.
Or is a like macam something yang you terpaksa buat. Sekejap. So I nak yang suka lah. Sebab I suka. So I tak rasa macam I spend masa lama design. Sebab I suka benda tu. I bila I buat tu, I macam terleka sekejap. Ha, macam tu lah. Basically. Dr. Etsy ni ada ads ke? Yes, Etsy ada ads. Masa awal-awal dulu, I tak run ads. Lepas tu, I try run ads. Lepas tu, I off. Lepas tu, I run balik lah. Sebab I fikir macam, alah, aku dah buat. Tiap-tiap bulan, aku dah buat 4 angka kan. Di Etsy. So, try je lah. I rasa macam, try je lah run ads. Okay. So I run ads. So tapi tak semestinya you perlu run ads lah. And ads kat Etsy ni kalau you nak run sangat mudah. Bukan macam Facebook ads semua tu. You tekan je button tu, you nak run ads, settle. Dia akan run. Biasa dia ada bajet dia lah. Bajet dia RM4 sehari. So kalau you nak run, you boleh je run. Kalau you tak nak pun tak perlu. Not necessarily. Saya dah pesan telur tapi revenue RM7. Tak apa, at least macam telur. Congratulations. Itulah. At least kalau you dah pesan telur tu, you know you doing something right. You tahu ada benda yang you buat. Apa ni? Okay lah you guys. I rasa I tak boleh dah live lama-lama lagi. Sebab anak I pun dah. Anak I pun dah tak selesa kat sini. I can live lagi sekali before the insyaallah before the membership close, which is membership akan tutup 2 Julai. So make sure kalau korang nak join tu, grab before 2 Julai. Insyaallah lah I akan live lagi sekali untuk jawab soalan you guys. So far I rasa ada apa-apa soalan lagi tak? Faham dan tak eksis memangnya berbaloi. Yes, betul, exactly. Memang sangat-sangat berbaloi lah. I honestly kan, masa dulu masa I dapat macam tiap-tiap bulan dapat 4 angka daripada IC tu kan. Masa tu I tak buat kelas lagi. Masa tu I tak buat kelas lagi. So, apa tu. Tapi I, macam every time I jalan balik ke rumah, habis shift kerja kan, jalan balik ke rumah, and I fikir, aku... I tahu siapa yang orang keliling I, siapa yang ada bakat tau. If I tahu siapa yang berseni lah. So I macam yang, why not I tolong, which is family I lah kan. Bukanlah adik-adik, I mean like bukanlah I lah, family I lah. So I macam, why not I tolong dorang, I tolong dorang ni. Sebab dorang ni memang berbakat. So I nak dorang, I macam macam mana, macam idea dia ke buat design kat I ke, ataupun dia sendiri ke buka shop ke. Why not? Sebab every month I can dapat like income lah daripada Etsy. So masa tu memang rasa macam besar lah masa tu kan, income kat Etsy tu. Walaupun like macam RM2,000 sebulan, rasa besar lah masa tu. Macam it could change someone life for me kan, sebab sekarang ni ekonomi pun makin gawat. Ada anak lah, ada yang dah ada anak, lepas tu macam-macam lah kan. So Etsy business tu, Etsy pula dulu free nak sign up, so macam you basically kena put effort je. So basically orang yang rajin je lah yang untung, orang yang malas akan rugi lah. So masa tu, tapi sekarang ni Etsy dah kenakan charge untuk you join untuk you buka shop, just RM70. So, tak banyak sangat pun. Betul, bila tengok IC ni best tengok. Ya. Yeah. Next membership bila? I just purchase class, hence kena tunggu lah next lah kan. Yes, sure. So next membership maybe dalam 3-4 bulan yang akan datang lah. Doktor, membership sampai bila? I open sampai 2 Julai. Maafkan saya tanya balik, untuk bulanan dia akan auto-deduct atau secara manual, dan bayar tu benefit semua dekat and dah bayar tu benefit semua dibagi kat email ke? Yes, betul. Untuk bulanan, yes, autodidak, bukan secara manual. Unless kalau dia tak berjaya lah, dia payment fail sometimes. Sometimes boleh juga jadi payment fail. Kad you macam fail kan. So you
dia tak edit autodidact lah. So dia tak akan nak autodidact dan membership pun tak akan continue lah. AC Shop dah aktifkan kena bayar eh? Betul. AC Shop dah kenakan RM70 untuk buka shop. Perlukan Canva Pro ke? Tak perlu, Canva basic saja. Saya plan nak ambil RM89 tu, tapi saya baru ada ada kedai, tak ada listing and lagi follower. Boleh? Asalkan you betul-betul committed nak upload produk lepas ni, you boleh je ambil package RM89 which is bulanan. Kata, I was working on my essay today, tiba-tiba ada problem. I DM you personally, please accept my invitation. Yeah, I am so sorry, I cannot go through the DM. So there's too much people yang yang message I memang ada very limited time on my hand. So but I macam regularly check on Facebook group students dan juga Telegram group at C Masterclass Telegram group membership. So if you have any question about at C, just tanya kat sana, I akan jawab kat sana. Kalau tak ada orang jawab, I akan jawab. Kalau ada orang dah ada tolong jawab, terima kasih. Dan ya, yang penting soalan itu jawab kan. So itulah how you get your question answered by me is only through the group. Sebab I memang tak boleh go through, there's a lot of DM. I hope you understand. Macam 1,000 and I'm very very have a limited time on my hand sebab tengoklah I dah nak lagi ada banyak benda nak kena buat. Okay, setiap kali upload produk AC akan kenakan charge ke? Ya betul, setiap kali upload produk akan charge RM1. Lepas set up shop kena suspend ke? Sometimes ada orang yang kena suspend. Sebulan berapa kali doktor upload new listing? Kalau dulu I upload 2 minggu sekali, sebulan 2 kali, tapi sekarang ni bila rajin. Tapi I try jugalah sekali sebulan. Kadang-kadang tak upload langsung pun sebulan, tapi I still dapat income per angka tu lah. Okay. Kelas start bila doktor? So untuk bila you join membership untuk this time since sampai 2 Julai ni, I akan buat welcome party untuk yang join hari Khamis insyaAllah. So masa tu I akan beritahu lah apa next step untuk you buat. Then after that kita akan ada coaching call 2 bulan sekali. Doktor, dalam Malaysia ada PLR masterclass juga? Tak ada. Sebab PLR masterclass tu I ajar you macam mana nak, Macam mana I rebrand, macam mana I jadikan ebook PLR kepada Canva template yang you boleh jual dekat Etsy. Tapi dalam membership I ni, I dah bagi dah Canva template tu kat you. So I rasa you tak perlu pun belajar. You just ambil je I punya ebook tu. Me, I like Canva so much. Yeay, ada juga orang yang suka Canva. Sama macam I. So you are in the right place. Dulu saya tak berminat nak buka Canva sekali. Bila start join kat sini, ha, hari-hari buka Canva. Alhamdulillah. Ha, itulah. Dia macam ni. Sama ada orang yang minat design Canva ataupun orang yang minat business, mesti akan buka Canva selalu. Saya student uni, exam sampai hujung bulan ni. Kelas ni macam mana? Ada recording ke? Yes, betul. Ada recording. Kelas 2 kali sebulan. Dan ada kelas yang memang automatic you akan dapat setiap bulan secara video. Maksudnya you boleh tengok bila-bila masa, bila you free, bila you nak tengok, it's up to you. Okay you guys, dah 8.45 dah. I nak habiskan komen ni je. I suka tapi kerja sangat busy. Lepas ni nak try focus balik AC. Faham, I get you. I pun dulu sangat busy juga. Tapi I try untuk spend at least one day in 2 weeks tu, ataupun in that month. Okay, berbaloi ke run AC di AC? Sometimes berbaloi, sometimes tak berbaloi lah. To be honest with you. Tapi sebelum you nak run ads, you kena make sure you tahu dulu apa yang you perlu tahu sebelum you run ads. Which is, I ada ajar macam mana pasal ads dalam membership pada bulan kelima. So basically bila you dah macam upload banyak sikit produk, that's time untuk you run the ads. So I... Buka yang mana? Mana satu? Okay. Ibu nak habiskan ni. Berapa ni listing doktor upload sebulan? Saya upload sebulan, saya dah cakap dah, I upload dulu 2 kali sebulan. Sekarang ni tengoklah kalau I sempat I upload, tapi still dapat income lah.
That's the beauty of Etsy. Bila you dah ada banyak produk. I so far ada 70 produk dekat Etsy. I nak jual tapi tak tahu macam mana nak start. Dalam kelas tu ada jelaskan tak ya? Yes, kalau you baru nak set up Etsy shop, I highly recommend untuk you join Etsy masterclass dulu. Jangan join membership dulu. Okay guys, ada lagi tak soalan? Tak ada dah. Betul ke setiap listing Etsy kena charge? Ya betul. Setiap listing RM1 ataupun 20 0.2 USD. Okay. Alright, Etsy dah tak ada soalan dah. Sebenarnya ada banyak lagi bawah tapi I tak boleh nak go through dah. I akan live again InsyaAllah before membership end, which is before 2 Julai. And I akan jawab any question yang you ada tentang Etsy ataupun tentang membership ke. Tak join pun tak apa. Anything yang you nak tanya pun you boleh tanya. Lepas ambil membership RM89 boleh tak? Lepas tu nak upgrade full membership. Yes, you boleh upgrade full membership after that. I recommend either in the first 1 or 2 months of your membership. So you can upgrade to the full 12 months ataupun bila you dah sampai like 6 months you boleh upgrade juga. Kalau jual lukisan better jual in bulk or satu-satu? Actually you can do both. You can do both. Masa kelas bila doktor? So untuk Etsy masterclass ke? Kalau Etsy masterclass memang dah ada recording. Macam nak beli membership? Oh! Okay. Doktor doakan kuatan nak carry on. Amin, amin, amin. Boleh, boleh. You boleh. Start untuk join membership. And then... we are done. Sat, sat. Lebih kejap, kejap. Hey. Mana? Sekejap. Aduh. Mana? Saya sekejap. Aku nak tulis. Anis Nadia.trivecard .com/paid membership. I lupa dah lah nak bagi. Okay, siapa yang nak grab membership ataupun nak baca dulu pun tak apa. So I dah tulis, I dah bagi link dah. Boleh pin ke tak? Pin komen. Tapi korang boleh klik ke? I punya ni. I punya. Korang boleh klik kan I punya. I punya link tu. Tapi kalau korang tak boleh klik tak apa. Nanti I bagi dekat story je. Link dekat. Nanti buka story lepas live ni. Just buka story. I bagi link kat story untuk you join the membership. Okay guys. Thank you so much. Join this live. I am so grateful. Tak dapat. Kau tak dapat kan? Tak apa, I bagi. I bagi dekat. I bagi dekat story. Okay. Doktor kan tak ada produk lagi, boleh buka Etsy shop ke? Nak upload, nak buka Etsy shop, kena at least ada satu produk. Okay. Alright, guys. Kenapa di sini? Okay, thank you so much. Bye-bye. Assalamualaikum, bye-bye. Baby, bye-bye. Baby, bye-bye ni. Bye-bye ni. Bye-bye ni. Baby, bye-bye ni. Bye-bye. Bye. So.